M3 boleh duduk. Dengan izin Yang Arif, selamat sejahtera dan selamat pagi. Prosiding pendengaran penerimaan masuk, Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya pada hari ini, Jumaat, 25 Mac 2022, dijalankan secara sidang video Zoom di atas persetujuan semua pihak berikutan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 4. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Dato Ahmad Kamal bin Muhammad Shahid, Hakim Mahkamah Tinggi Bahagian Kuasa-Kuasa Khas 1. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding berjalan kerana dikhawatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Terima kasih. Dipohon kepada wakil-wakil yang hadir pada hari ini bagi pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor untuk memperkenalkan diri. Silakan. Dengan izin Yang Arif, saya Aisyah Falina Abdullah, Peguam Kanan Persekutuan hadir bagi pihak Peguam Negara Malaysia Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya Wais Leong hadir bagi pihak Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, saya Jessica Ram bin Wani hadir bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor dalam kes yang berkenaan. Terima kasih. Mahkamah akan memanggil nombor petisyen satu persatu. Apabila nombor petisyen dipanggil, pempetisyen diminta berdiri dan memperkenalkan diri. Kemudian, peguam pengusul atau mover akan membacakan latar belakang pempetisyen sehingga selesai. Dengan izin Yang Arif, petisyen pertama WA 1801-02-2021. P1, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Alia Husna binti Abu Hisham, Pempetisyen 1. Silakan M1. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Imran bin Abu, Peguam Pengusul hadir bagi pihak pempetisyen pertama, Alia Husna binti Abu Hisham pada hari ini. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya, Puan Aisyah Falina binti Abdullah bagi pihak Pejabat Peguam Negara Malaysia, Encik Leong Yu Chow bagi pihak Majlis Peguam Malaysia dan Cik Jessica Ram bin Wani bagi pihak Jawatan Kuasa Kuala Lumpur dan Selangor. Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan pempetisyen yang pertama. Tanggal 27 Disember 1996, pempetisyen telah dilahirkan di Besut, Terengganu dan merupakan puteri sulung kepada Encik Abu Hisham bin Yusof dan Puan Nuraha binti Husin. Setelah pempetisyen menamatkan pendidikannya di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Ma'had Hamidiyah Kajang, pempetisyen menyambung pengajian di Pusat Asasi Undang-Undang UIAM dan seterusnya melanjutkan lagi pembelajaran di peringkat ijazah sarjana muda Undang-Undang Kepujian juga di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia.
Setelah tamat pengajian di peringkat sarjana muda, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Khairul Anan and Partners di bawah tunjuk ajar dan bimbingan Encik Khairul bin Muhtar yang telah banyak mengajar Pempetisyen selok-belok perundangan. Pada pagi yang penuh barakah ini, Pempetisyen ingin meluahkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan kesempatan, peluang dan ruang hingga ke tahap ini, dan ingin meluahkan rasa syukur atas semua insan yang hadir dalam kehidupan beliau. Pada hari yang bersejarah ini, Pempetisyen ingin mendedikasikan sepenuhnya penghargaan kepada ayahanda dan ibunda tercinta, iaitu Encik Abu Hisham bin Yusof dan juga Puan Nuraha binti Husin atas segala kepayahan, keperihan dalam mencorakkan kehidupan Pempetisyen daripada kecil hingga berjaya menjadi seorang peguam. Pempetisyen percaya bahawa berdirinya Pempetisyen di sini adalah kerana kasih sayang dan doa yang tidak pernah putus sejak Pempetisyen dilahirkan. Masih segar di ingatan Pempetisyen kata-kata azimat ayahanda dan ibundanya untuk sentiasa kuat mengharungi liku kehidupan walaupun tanpa keberadaan mereka di sisi. Tidak lupa juga kepada adik-beradik Pempetisyen iaitu Wafa, Balkis, Omar, Zarif dan Azrahani yang sentiasa hadir menceriakan dan mewarnai kehidupan Pempetisyen. Seterusnya, Pempetisyen ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada suami Pempetisyen Muhammad Naim bin Abu kerana sentiasa memberi semangat untuk terus bangkit dan dorongan yang tak pernah putus kepada Pempetisyen sehingga ke saat ini. Tidak lupa juga sekalung penghargaan buat seluruh keluarga mertua Pempetisyen yang turut mendoakan kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Seterusnya Yang Arif, penghargaan khas buat warga Tetuan Khairul Anan and Partners, terutamanya kepada Encik Khairul bin Muhtar kerana memberi ruang dan kepercayaan kepada Pempetisyen untuk melebarkan sayapnya di dunia perundangan. Tidak lupa juga kepada rakan sekerja iaitu Puan Hidayah yang banyak membantu Pempetisyen sepanjang menjalani latihan dalam kamarnya. Sekalung ucapan terima kasih juga diucapkan buat rakan-rakan seperjuangan yang banyak membantu Pempetisyen di saat jatuh dan bangun di peringkat sekolah dan universiti, yang sentiasa berkongsi ilmu dan sentiasa ada ketika memerlukan, terutamanya kepada Cik Nur Atiyah, Cik Nurul Iziani, Cik Aizah Izzati, Cik Nurul Atikah, Puan Afifah, Puan Juliana Huda, Cik Afika Akmal serta sahabat-sahabat figur yang jauh namun dekat di hati, terutamanya Puan Nur Syazwani, Cik Arifah Hanim dan Cik Akila. Seterusnya, Pempetisyen ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada peguam pengusul yang sudi mengusul Pempetisyen pada hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa kertas-kertas kausa Pempetisyen adalah sempurna dan teratur, dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar Pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Tiada bantahan, Ya Arif? Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan, Ya Arif. Jawatan kuasa Peguam Selangor tidak ada bantahan, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran mahkamah untuk membenarkan Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Cik Muhammad Imran buat masa ni saya tak boleh benarkan lagi sebab saya belum menerima masuk Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara lagi. Okey, baik Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Alia Husna binti Abu Hisham untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Sekarang saya benarkan Cik Alia untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Ya Arif. Ya, sama-sama.
Dengan izin Yang Arif, petisyen kedua WA 18-386-04-2021. P2, sila perkenalkan diri dahulu. P2, sila unmute. Dengan izin Yang Arif, saya Abdul Rahim bin Mak Yasim, P2. Silakan M2. dengan izin Yang Arif, saya Ahmad Syakir Bakri bin Muhammad hadir bagi pihak Pempetisyen Abdul Rahim bin Mak Yasim pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, dengan izin Yang Arif, saya memperkenalkan Pempetisyen Abdul Rahim bin Mak Yasim. Pempetisyen dilahirkan di Kampung Banggul Gucil, Kuala Kerai, Kelantan pada 5 Jun 1955, 67 tahun yang lalu. Beliau merupakan anak sulung kepada Allahyarham Mak Yasim bin Cik Ibrahim dan Allahyarhamah Zawiyah binti Cik Kok. Pempetisyen mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Banggul Gucil dan Sekolah Menengah Rendah Kuala Kerai, sebelum melanjutkan pelajarannya di Sekolah Menengah Ismail Petra, Kota Baru, Kelantan pada tahun 1971. Pada 2 Januari 1973, semasa menunggu keputusan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia, Pempetisyen telah mula bekerja sebagai pelayan makmal di Sekolah Menengah Sultan Yahya Petra, Kuala Kerai, Kelantan. Pada 1 September 1975, Pempetisyen telah dipanggil untuk mengikuti kursus pembantu perubatan selama 3 tahun dan beliau telah bekerja sebagai penolong pegawai perubatan di unit rawatan rapi ICU di Hospital Besar Kuala Lumpur sehingga bulan Jun tahun 1985. Meskipun sibuk dengan tugas dan tanggungjawab di wad ICU, Pempetisyen telah belajar di sebelah malam dan menduduki peperiksaan sijil tinggi Persekolahan Malaysia STPM sebagai calon persendirian pada tahun 1984 yang melayakkan beliau masuk ke Universiti Malaya UM pada tahun 1985 serta terus berkhidmat sebagai pensyarah di universiti tersebut setelah memperoleh ijazah sarjana muda di universiti yang sama. Sebagai kaki tangan akademik di UM, Pempetisyen terus belajar dan meningkatkan kemahiran dalam pelbagai bidang ilmu dan kini beliau telah menguasai dan menjadi pakar bidang dalam bidang bahasa yang berkaitan. Yang Arif, selain itu Pempetisyen juga memanfaatkan kepakaran linguistik beliau dengan membantu Persekutuan Orang Pekak Malaysia iaitu MPMFD dengan membina beberapa siri kamus bahasa isyarat Malaysia. Dan sehingga hari ini Pempetisyen masih menjadi penasihat kepada pertubuhan tersebut. Yang Arif, setelah bersara dari Universiti Malaya, Pempetisyen yang percaya kepada pembelajaran sepanjang hayat telah meneruskan pengajiannya di Universiti Teknologi Mara UiTM dan dianugerahkan ijazah LLB Kepujian pada tahun 2021 dan pada 14 Mac baru-baru ini pula Pempetisyen telah berjaya menamatkan kursus diploma lanjutan syariah dan amalan untuk membolehkan beliau menjadi seorang peguam syar'i. Sebagai pelatih dalam Mahkamah, Pempetisyen mendapat latihan di firma Tuan Abang Azlan and Associates, bawah bimbingan dan tunjuk ajar Encik Abang Azlan bin Abang Arifin, seorang pembimbing yang sangat sabar dan baik dalam memberi bimbingan serta tunjuk ajar semasa Pempetisyen menjadi pelatih. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada Encik Abang Azlan bin Abang Arifin dan seluruh kaki tangannya, terutama sekali kepada Puan Nabilatul Husna binti Abdul Razak dan Puan Nur Saadah binti Muhammad Sutar atas segala budi baik semasa Pempetisyen menjadi pelatih di firma tersebut. Pada hari ini yang penuh bermakna ini juga, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Allahyarham dan Allahyarhamah ayah dan bonda, isteri yang tercinta Salina binti Muhammad Rashid dan anak-anak yang tersayang iaitu Azim, Azam dan Azri dari Hotel Karun Mas, adik-adik dan seluruh ahli keluarga 683 serta ahli keluarga cucu cicit Mokteh Esah yang sangat dikasihi. Pempetisyen sangat menghargai segala kasih sayang
cinta, pengorbanan dan sokongan yang telah diberikan kepada Pempetisyen pada sepanjang kehidupan Pempetisyen. Kejayaan Pempetisyen pada hari ini merupakan hadiah buat seluruh ahli keluarga dengan harapan agar kita semua tidak mensia-siakan nikmat masa yang dianugerahkan oleh Allah dalam usaha kita mengejar impian masing-masing untuk berjaya di dunia dan di akhirat. Yang Arif, penghargaan dan terima kasih juga buat rakan-rakan seperjuangan atas segala dorongan, sokongan serta kasih sayang yang diberikan kepada Pempetisyen. Saudara KMY, Jaafar Sakri, Syah, Sarah Nur, Sarah Yasmin, Nana dan seluruh ahli WHA 2020/2021. Dan terima kasih semua kerana sudi menjadi sahabat yang baik kepada Pak Cik. Pempetisyen sangat bersyukur dengan semua nikmat dan rahmat yang diberikan Allah sepanjang kehidupan ini, dan Pempetisyen berharap dapat mengakhiri hidup ini dengan lebih bermakna, dengan menambah khidmat dan bakti dalam bidang kepeguaman, terutama sekali untuk warga Kuala Kerai, Kelantan. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah orang yang sesuai dan tepat untuk diterima dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di mahkamah yang mulia ini. Saya percaya semua kertas cara adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur masing-masing tidak mempunyai bantahan terhadap usul ini. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon suatu perintah agar Pempetisyen Abdul Rahim bin Mak Yasin dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yang Arif. Tiada bantahan, Ya Arif? Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan, Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan, Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesion Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Abdul Rahim bin Mat Yasim untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Baik. Dengan izin Arif, terima kasih dan syukur. Terima kasih, Arif. Dia tak nak minta apa-apa daripada mahkamah. Minta maaf, Yang Arif. Saya mohon keizinan Yang Arif supaya Pempetisyen dibenarkan untuk menyarungkan jubahnya sendiri, Yang Arif. Saya Terima kasih, Arif. Kalau tidak sampai sudah Pempetisyen tak boleh jarungkan jubah dia. Betul, Ya Arif. Betul. Saya mohon maaf, Yang Arif. Saya mohon keizinan supaya Pempetisyen dibenarkan menyarungkan jubah beliau sendiri, Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Sama. Terima kasih, Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih, Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ketiga WA 180104/2021 P3 sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Leong Cheng Lex, Pempetisyen ketiga. Silakan M3. M3 sila unmute. Dengan izin Yang Arif, can you hear me now? Of course. Hello. Yeah, thank you. Dengan izin Yang Arif, saya Dewa Kunjuri Samandan adalah Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen 3 yang sudah memperkenalkan dirinya. Rakan-rakan saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur sudah diperkenalkan masing-masing. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan ya. Sila teruskan. Much obliged, my lord. My lord, the petitioner, Leong Cheng Lex, has just introduced himself. He is the second of a quartet of sons of Mr. Leong Kok Wah and Mrs. Chen Michi.
His elder brother is an artist, and his two younger brothers are still studying. The petitioner's pre-degree education was in Sri Garden International School and later Taylor's International School. He did his A-levels in Brickfields College and read law in the famed SOAS, the School of Oriental and African Studies. While doing his bar studies at City University, the petitioner dined in my steeped in legend, tradition, and history alma mater, Lincoln's Inn. The petitioner was subsequently given the opportunity to commence his pupillage under the tutelage of Miss Salwa Abdul Shukur at Messrs. Zain and Company, which is an association with the international law firm Dentons. The petitioner's exposure to law came about in a little bit of an unusual way. His parents are investment managers focused in the area of mining and iron ore. As his mother's first language is not English, when she needed help to review English documents, he would help translate them for her and even draft letters for her when he was still in high school. Seeing his mother struggling with the legal side of her business made the petitioner receptive to his mother's gentle guidance to study law, as in his words, I wanted to help her as much as I could. A few words about the petitioner, my lord. During his pupillage, he was exposed to different kinds of work, ranging from due diligence exercises to assisting in drafting legal opinions, as well as addressing legal questionnaires from clients, which enabled him to investigate different areas of the law to ensure legal compliance. His interest was particularly piqued by a piece of work concerning reverse hacking, my lord, a very new area in the law involving legal and ethical issues, and which has made him consider entering into telecommunications and multimedia law, displacing his initial interest in corporate law. Like many of us, he struggled initially to cope with the vastness of legal academics, but he later adapted to it and now even has his favorite areas, which are company and IP law. His hobbies should support his professional journey. He enjoys learning coding. He's interested in web development. And this places him in an appropriate space to progress, given the current AI and other tech-driven direction across the board. He enjoys reading about anthropology and human evolution, and he cites Yuval Noah Harari as a favorite writer. He has an interest in the national obsessions of football and badminton. His immediate plans are to help his parents' business, although he doesn't rule out entering the thrust and parry of the legal profession later. As is the custom on an occasion such as this, my lord, the petitioner has a list of thank yous. To the petitioner's father, Mr. Leong Kok Wah, the petitioner wants to say that he's extremely grateful for the sacrifices made and the struggles his father went through to make sure that the petitioner was given the highest quality of education. No words can express his gratitude for his father's selflessness. To the petitioner's mother, who is with us this morning, the petitioner expresses early birthday wishes because it's her birthday tomorrow. He hopes that his call to the bar will suffice as her birthday gift for now, instead of the Louis Vuitton bag that he has promised her. The petitioner would like to also express how grateful he is to have such an awesome mother who is able to juggle her responsibility of running a full-time business and being a house mom. He would like to let her know that he will be there for her in whatever difficulties may occur. Now, like many of his generation, his early life was dominated by Marvel superheroes. And my instructions are that he would like to appeal to Marvel to cast his parents for their own show because to him, they are the true superheroes. The petitioner would also like to thank his master, Ms. Salwa Abdul Shukur, for giving him a chance to chamber at Zain and Company. He was particularly taken up by the fact that after his pre-pupillage interview, Ms. Salwa, who is a managing partner, carved out time to send him a personal welcome email telling him how his values fit the firm, which was in contrast to the other encounters he had in applying for pupillage. He appreciates all the exposure and opportunities he had while at Zain and Company, which he says is a remarkable place to work because of the warmth and solidarity of the work culture, which has helped him to grow as an individual. The petitioner would like to thank his friends Big J, CC, Jin Yi, Jerning, Jojo, and Sherlene for their support from bar school until now. The petitioner is truly grateful for the support given throughout bar school and his pupillage.
The petitioner would also like to thank his pupil mates, Tisha, Farihin, Swetying, Jay, Eunice, Aisha, Kimberly, Fatma, Jingru, Yan-E, Farid, Munira and Kat for making his pupil experience such a memorable one. My instructions this morning include the petitioner's message to his pupil mates. When the going gets tough, just remember that The Rock once said, "It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, we take what is ours." In the petitioner's journey of pupillage, he was lucky enough to be inspired by many multi-talented individuals, including an artist, a candle factory owner, a YouTuber, a cat enthusiast, a karaoke diva, an Airbnb host, and a Muay Thai champ. However, in particular, the petitioner is especially inspired by their talent in common of being great legal practitioners. You know who you are. He has learned so much from them and will always be grateful for that. This submission would not be complete, Yang Arif, without a remark from the petitioner's pupil master, and this is what Cik Salwa has to say about him. Over the course of his chambering, Lex demonstrated that he had a depth of knowledge of the law and a strategic, solution-driven mind. Lex's research was always prompt and precise, demonstrating a curious and thinking mind. His keen interest in technology led him to learn coding during the earliest lockdown phase. The combination of an aptitude for law and an immersive understanding of tech is exceptional and crucial as a foundation for a next-generation lawyer. Above all, Lex is committed to his family and has formed a strong friendship with his chambering mates, contributing to the strong work culture in our firm. And this brings me to the conclusion of this submission. Dengan izin Yang Arif, saya dengan sesungguhnya mempercayai bahawa pempetition adalah seorang yang sesuai dan wajar di bawah peruntukan Akta Profesi Undang-Undang dan bahawa semua kertas-kertas kuasa adalah teratur. Saya juga yakin bahawa tiada bantahan terhadap penerimaan masuk petition daripada rakan-rakan saya yang sudah diperkenalkan. Tiada bantahan, ya, Arif? Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan, ya, Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan, Yang Arif. Dengan ini, Yang Arif, saya dengan rendah diri mengusulkan Mahkamah Yang Mulia ini agar pempetition Leong Cheng Lex diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesi Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Leong Cheng Lex untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Ya, dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk menjemput pempetition untuk menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Much obliged, my lord. Yes. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen keempat WA 18-463-04-2021 P4, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Jacinda Yan Zikuan, pempetisyen keempat. Silakan M4. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, nama saya Eunice Hong, Peguam pengusul yang mewakili pempetisyen keempat, Jacinda Yan Zikuan. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan ya, sila teruskan. Terima kasih. My Lord,
If I may introduce the petitioner, Ms. Jacinda Yan Ji Kwan. The petitioner was born on 17 August 1996 in Kuala Lumpur to Mr. Yan Chi Kiong and Madam Fu Yun Chin, both of whom are watching remotely today. The petitioner is also a sister to Henry and Melody Yang. The petitioner read law at the University of East Anglia and graduated in 2019. She pursued her bar studies at the University of West of England and was called to the Honourable Society of Lincoln's Inn in 2021. The petitioner commends her pupillage at Mrs. Jayadip Hari and Jamil under Ms. Bhavina Purnusamy, where she was exposed to various areas of practice, including litigation, corporate and conveyancing. Today, the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to her family. She would like to thank her family for the endless care and love, moral and financial support that gave the petitioner the strength to continue moving forward and for being proud of who she is today. No words can express how thankful the petitioner is to her family. The petitioner would also like to thank everyone at Mrs. Jayadip and Jamil for their patience and guidance throughout her 9 months of pupillage. She would especially like to express how grateful she is for her pupil mate, Emily. Next, the petitioner would like to thank her close friends for always being there for her. She would especially like to thank Mei Ying, Siu Qian, Catherine, Zoe, Aaron, Simon, Jane, and Zining. Last but not least, the petitioner would like to thank her mover, me, for taking the time to move the court. Yang Arif, my lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honourable court. I believe the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objections to this motion. Tiada bantahan, Ya Arif. Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan, Ya Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk pempetisyen diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Jacinda Yan Zi Kwan untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya juga ingin memohon kebenaran Mahkamah untuk pempetisyen menjubah dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kelima WA1847104-2021 P5, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nik Muhammad Emil bin Nik Ramzaidi, pempetisyen kelima. Silakan M5. Dengan izin Yang Arif, nama saya Siti Munira binti Ma'ruf, Peguam pengusul mewakili pempetisyen Nik Muhammad Emil bin Nik Ramzaidi pada pagi ini. Dengan izin rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang bahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan awal tadi. Dengan izin, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan proceeding dalam bahasa Inggeris. Ya, sila teruskan. Terima kasih Yang Arif. My Lord.
My Lord, I appear before you on this gracious morning for the hearing of this petition. With that, I introduce the petitioner, Nik Muhammad Emil bin Nik Ram Zaidi. The petitioner was born in Hospital Pantai, Kuala Lumpur on the 8th day of December 1997 and is the second child of Mrs. Ilis Rahmatiah and Mr. Nik Ram Zaidi. The petitioner read law at University Technology Mara, wherein he graduated with a Bachelor of Law with Honours Second Upper Class. Upon the completion of his LLB at UiTM, the petitioner commenced his pupillage at Mrs. Tanorizan and Associates under the tutelage of Mrs. Jaswir Kaugil and the mentorship of Mr. Safaruddin bin Tambi. On this privileged day, the petitioner foremost wishes to express his utmost gratitude to his mother, Mrs. Ulis Rahmatiah, and father, Nikram Zaidi. No words can express how thankful he is for their endless love and support, extended during the long and arduous years of studies and all the sacrifices made to ensure that the petitioner becomes the person that he is today. To his siblings, cousins, aunts, and uncles, he expresses his appreciation for always supporting his dreams. The petitioner must also, on this solemn occasion, pay gratitude to his mentor at Tanorizan and Associates, Mr. Safaruddin bin Tambi, for seeing the petitioner's potential and wishes to thank him for his commitments, patience, and guidance throughout his pupillage. The petitioner also wishes to pay gratitude to Mr. Ben Shazmin, whose kind words have ingrained unforgettable lessons that he will not soon forget. The petitioner would also like to express his gratitude to the rest of the team at Tanorizan and Associates, Mr. Sidi, Ms. Azwina, Ms. Munira, Mr. Hafiz, Mr. Izani, Ms. Shah, Hafila, Ms. Iza, Ms. Pravina, Ms. Tasha, Ms. Alia, Mr. Aaron, Ms. Liza, Azian, Ms. Fatiha, Shamimi, Shazana, Izuddin, Camelia, and mostly to Tia and Iman for bringing constant joy and laughter throughout his pupillage. Finally, the petitioner on this day wishes to pay tribute to his beloved support system, Shidi Fazwin, Sarah, Nabil, Taki, Raja, Andrea, Hafiza, Maisara, Suraya, AJ, Firdaus, Imran, Razman, Varsha, Sazif and Co., and his fellow classmates at UiTM, SMTM, and SMK SAS for shaping his becoming of a person. Yang Arif, saya percaya bahawa segala surat cara pempetisyen adalah teratur. Saya juga mempercayai bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenan tidak mempunyai sebarang bantahan. Dengan itu, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk suatu perintah agar Pempetisyen Nik Muhammad Emil bin Nik Ram Zaidi diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah yang mulia ini. Ada bantahan ya, Arif? Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan ya, Arif. Rakan kuasa Peguam Selangor tidak ada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesi Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nik Muhammad Emil bin Nik Ram Zaidi untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Ya, Dengan sama-sama. izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran untuk pempetisyen menjubahkan dirinya. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-6 WA 18 479 04
2021. P6, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Cindy Lau Sim Yi, Pempetisyen yang ke-6. Silakan M6. Terima kasih Puan. Dengan izin Yang Arif, saya Kok Yu Chen, Peguam Pengusul bagi pihak Pempetisyen Cik Cindy Lau Sim Yi pada hari ini. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak yang berbahagia, Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan sebelum ini. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan pujuhan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkannya. Sila teruskan. Terima kasih. Thank you very much, my Lord. My Lord, please may I introduce the petitioner, Ms. Cindy Lau Sim Yi. Cindy was born on the 29th of July, 1996, and she is the eldest daughter of Mr. Lau Han Ming and Madam Lai Mei Ling. She has a younger brother who is currently studying mechanical engineering at the University of Wollongong. She is grateful and happy that her family are present to witness this momentous occasion, and I am certain that they are very proud of her. The petitioner has always been passionate about contributing to the greater community, and this was inspired by her specific circumstances. Her parents came from humble backgrounds that required them to sacrifice their formal education to work for a living. Cindy herself started to work part-time when she was just 14 to fund her own allowances. Her circumstances made her resilient and resulted in a determination to change her life. Perhaps because of this, she was naturally moved towards helping the less fortunate, vulnerable and marginalized segments of community. And it is for this reason that she pursued law, hoping that someday she can become the voice of the voiceless. Her route to this meaningful day has been challenging. She nearly had to forsake her legal education because she could not afford the hefty education fees. However, she persevered, self-studied and self-funded the completion of the University of London external degree and graduated with honours in 2018. She later pursued the bar professional training course in London with the generous sponsorship of her uncle, Mr. Lau Han Wah, to whom she is eternally grateful. She was called to the Honourable Society of Gray's Inn in 2021, and thereafter she joined Ramalim and Partners under the tutelage of Miss Pauline Kaur. The petitioner has set very high standards for herself throughout. She has always been top in class while actively pursuing various extracurricular activities and volunteering for different programs. Perhaps because of these high expectations, Cindy worked hard towards achieving at least a second-class uppers honours degree and was admittedly disappointed when she was awarded a second-class lower instead. Her biggest concern at that point was that she had failed her parents. However, she quickly came to terms with the realization that she could not change her past, but that she can define her future. She has been working hard to improve herself and overcome her insecurities. It is on this journey of self-development that she has had the opportunity to have mentors who have nurtured her and given her learning opportunities. She hopes to let everyone know that while grades do matter, they do not define who we are and certainly what we are capable of doing or becoming. As Michelle Obama once said, failure is an important part of your growth and developing resilience. Don't be afraid to fail. On this meaningful day, my Lord, she would like to express her gratitude to the following people without whom she would not have been able to survive the tumultuous periods of her life. First and foremost, her family, who have unconditionally invested so much love, time, and money on her. She wants her parents to know that she will do whatever it takes to make them proud and happy. Next, her former employer, YB Henayo, and team who inspired her to serve and to contribute to society. She would also like to thank Ms. Santi Lata, Mr. Rizal Aziz, Ms. Levy Hugh, and Mr. Satish K, whom she met during her stint at the Raja and Tan Asia Academy, and who believed in her capabilities and who have been unstinting in their support and encouragement of her. She would also like to thank Ms. Pauline Kaur, Mr. Yap Yao Han, and her seniors,
Mr. Ng Hon Xuan, Ms. Crystal Kok, and Ms. Liu Yi Mei, as well as her other wonderful colleagues from Ramat Lim IPT department for their support, guidance, and opportunities afforded to her. She also would like to thank her best friend for 19 years, Ms. Teh Jing Hui, for being a shoulder to cry on and a friend to celebrate successes with. And last but not least, her biggest critic yet strongest supporter, Mr. Lawrence Wong Chun Ho, who has been there with her through thick and thin. My Lord, based on the qualifications and character of the petitioner, the training that she has undergone through her pupillage, I have no doubt that the petitioner is indeed a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. My Lord, I also believe that the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objections. Ada bantahan ya, Arif? Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan ya, Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan yang Arif. Thank you. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah dirinya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini supaya Pempetisyen Cindy Lau Sim Yi diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaysia. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Cindy Lau Sim Yi untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini supaya Pempetisyen menjubahkan dirinya. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-7 WA 1855004/2021 P7, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya dan Yang Imam Petisyen Pempetisyen ke-7. Silakan M7. Dengan izin Yang Arif, saya Zainal bin Narudin Yang Arif mewakili Pempetisyen dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Pejabat Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam KL seperti yang diperkenalkan tadi. Yang Arif, saya mohon izin untuk memperkenalkan Pempetisyen Yang Arif. Pempetisyen Dania Iman binti Hisham telah dilahirkan pada 3 Mei 1997 dan merupakan anak kedua daripada 5 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Hisham bin Jabir dan Puan Nur Raihan binti Ngah. Setelah menamatkan pelajaran di Sekolah Menengah Kebangsaan Saujana Impian, Pempetisyen telah melanjutkan pengajian di Universiti Teknologi Mara dan telah dianugerahkan dengan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian. Kemudiannya Pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Wajdi Muhammad and Company di bawah bimbingan dan tujuh ajar Encik Wajdi bin Muhammad sendiri. Yang Arif, pada hari yang penuh bermakna ini, Arif, Pempetisyen pertama sekali ingin menzahirkan sepenuh penghargaan kepada keluarga Pempetisyen, terutama sekali ibu bapa Pempetisyen yang merupakan tunjang kekuatan dan pendorong semangat kepada Pempetisyen. Tiada kata-kata yang dapat menzahirkan betapa Pempetisyen menghargai jasa, kasih sayang, sokongan serta dorongan yang telah diberikan oleh mereka. Mereka yang kedua-duanya berlatar belakangkan undang-undang juga merupakan sumber inspirasi terbesar kepada Pempetisyen untuk menceburi bidang ini. Pempetisyen juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Encik Wajdi bin Muhammad, seorang yang prihatin dan amat memahami, yang telah membimbing Pempetisyen dengan penuh kesabaran. Segala tunjuk ajar yang telah diberikan amatlah Pempetisyen hargai. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada seluruh warga kerja di Tetuan Wajdi Muhammad and Company yang telah menemani hari-hari Pempetisyen
dan tidak pernah jemu berkongsi ilmu dengan Pempetisyen. Pempetisyen amat bersyukur kerana dikurniakan persekitaran sebaik ini. Di kesempatan ini juga, Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada kesemua rakan-rakan Pempetisyen yang telah banyak membantu Pempetisyen dalam menjalani latihan dalam kamarnya. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara dan kertas kafsa Pempetisyen adalah lengkap, sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelaikan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan saya sesungguhnya percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap permohonan ini. Ada bantahan ya, Arif? Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan ya, Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan yang Arif. Ya Arif, oleh yang demikian ya Arif, saya pohon supaya Pempetisyen Dania Iman binti Hisham diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Dania Iman binti Hisham untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih ya Arif. Ya, sama-sama. Ya Arif, saya juga pohon izin untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih ya Arif. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua Pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Terima kasih. Seterusnya, ucapan dari Yang Arif Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Pertamanya, Mahkamah ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak, terutamanya daripada wakil-wakil yang berbahagia Tan Sri Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor serta semua peguam pengusul yang sudi hadir di perbicaraan pada pagi ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa, keluarga, rakan-rakan para Pempetisyen dan semua pihak yang sudi meluangkan masa untuk hadir secara maya bagi menyaksikan perbicaraan kita yang disiarkan secara langsung melalui sidang video pada pagi ini. Tidak lupa juga saya ingin merakamkan ucapan terima kasih dan syabas kepada semua tenaga pengajar iaitu masters dan firma-firma Peguam Bela dan Peguam Cara yang telah membimbing dan mendidik Pempetisyen sehingga menjadi peguam pada pagi ini. Alia Husna binti Abu Hisham, Abdul Rahim bin Mat Yasin, Leong Cheng Lek, Jacinda Yan Zi Kwan, Nik Muhammad Emil bin Nik Ram Zaidi, Cindy Lau Sim Yi dan Dania Iman
binti Hisham. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada anda semua kerana baru sebentar tadi telah diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Being called to the bar is a significant event in your life. It is the rite of passage to becoming a lawyer, and it is the most dignified and ceremonial profession in the world. You are now officially and effectively become the members of the Malaysian Bar. I must extend my warmest congratulations, and as I say that, I share the same pride that you see in the faces of your loved one, parents, family members, and masters. The success you have achieved in being admitted to the High Court of Malaya is not yours alone. A special tribute must be given to your families, particularly your parents, who, in one way or another, be it financially or otherwise, supported you and gave you their succor as you endeavored to become a lawyer. It may be fair to say your achievements are in some ways their achievements. Please take the opportunity after this ceremony to thank them for their support and their patience. Ladies and gentlemen, as a young and new lawyer, you have much to learn to gain knowledge and experience on the practical aspect of the law and in the advocacy skills, especially in this era of advanced technology and in a fast-paced environment. Nothing comes easy. There will be frustrations as you come to grip with the realities of your professional works. You may have to deal with difficult clients. You might lam up with voluminous bundles of documents and research materials. You may have to burn the midnight oil to get things done on time and possibly sleepless nights on some occasions. There might also be other seemingly insurmountable obstacles. All of these are part and parcel of the profession, but given time and experience, I'm sure you will learn to take them in your own stride. Great success can only be achieved through toil and sweat. I must also tell you that you have a heavy responsibility in representing your client in court. You are expected to perform your duties to the best of your abilities to make sure that your client's interest is protected. It is therefore important that you maintain the high standard of the profession and uphold the principles of honesty, integrity, and professionalism. The trust and duty that you bear on your shoulders is a noble one that can even save a person's life. On another note, you must have been fully aware of the changes that are happening in the way how courts are managing cases nowadays. We see more and more court hearings and trials that are being conducted through online video conferencing. It is a challenge that we have to endure in order to stay relevant in the current situation. You should be adept at using technology to enable you to carry out your duties effectively.
Without embracing the knowledge on the use of IT, you will probably find that your tasks even more difficult to be carried out. That being said, you may feel pressured and weighed down at times, but rest be assured that your journey and your path will be one of the most memorable experiences of your life. The need and the desire for truth and justice should be embodied in your mind and soul. On that note, let me conclude by congratulating all of you once again, and it is a pleasure to welcome you on board, and I look forward to seeing you in court someday with the hashtag of stay home, stay safe, stay healthy. Mahkamah dengan ini ditangguhkan.